Pengerusi Majlis Pimpinan Parti Keadilan Rakyat PKR Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syari mendakwa Kerajaan Perikatan Nasional PN pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin kini semakin menyerupai Kerajaan Barisan Nasional BN. Beliau mendakwa kerajaan kini melangkah kembali kepada zaman BN secara perlahan-lahan walaupun pada awalnya menyatakan bahawa kerajaan hari ini ialah untuk rakyat tetapi kini mula menekan media dan pembangkang. Kita sebenarnya melihat Malaysia ini di bawah Perikatan Nasional sebenarnya sedang melangkah pelan-pelan. Pelan-pelan balik kepada zaman Barisan Nasional dan AMNO. Kita tengok tekanan kepada media, tekanan kepada pembangkang. Sebelum ini dia kata dia nak jadi Perdana Menteri for all, pada semua Malaysia. Beberapa hari yang lepas, pimpinan Perikatan Nasional di bawah Tan Sri Muhyiddin yang kena nak buat kerajaan bersih, dan beberapa orang kita nampak ni dilepaskan, nak kerajaan yang adil pada semua orang, yang kononnya juga nak bawa reform setengah kawan-kawan kita itu, dah mula tarik peruntukan. Ahli-ahli parlimen dah tak ada peruntukan. Negeri-negeri Pakatan Harapan, peruntukan untuk ketua kampung dah ditarik balik. Gaji-gaji ketua kampung kita ditarik balik. Ini bukan ciri konon-kononnya nak teruskan usaha dan agenda reform. Ini ciri-ciri nak balik zaman AMNO dan Barisan Nasional. Beliau berkata demikian pada konvensyen penerangan keadilan di Hotel di Palma Ibu Negara pagi tadi. Dakwa Datuk Seri Amiruddin, beliau percaya menjelang pilihan raya umum ke-15 PN yang belum mempunyai nama gabungan rasmi dan lambang akan menggunakan lambang BN.